Ada nombor telefon? Tak ada. Sakitlah kalau macam tu. Oh, paking suka hati. Asal boleh pusing ni kalau nak tu. Boleh ke tak pusing? Marah kawan. Hati kawan. Tak boleh kawan, tak boleh. Nampak dari sini tak boleh lah. Kalau pusing dari awal sana ambil kona mungkin boleh kawan. Mungkin boleh. Pusing sana lagi kawan. Langgar sama tukun. Mana kau punya ini nih, hokman. Pembantu juru terbang. Pembantu juru terbang pula. Pembantu driver. Hokman kau mana? Beli ni, beli. Boleh ni kawan. InsyaAllah boleh. Kawan. Tidak boleh kawan. Alamak. Kena dah kawan. Habis dah kereta tu. Bunyi dah. Krek. Itu tandanya sudah kena lah. Kau mau buat lah kan? Kenapa kau parking begitu? Siapa punya kereta lah itu? Kesian juga itu kereta. Silakan. Begitu saja lah wayang kita pagi ini. Thank you.